siège du ministère. Bila dia jadi Perdana Menteri Malaysia, baru genap 100 hari Bangkok mati. Negara Malaysia bukan lagi wang Malaysia. Malaysia menjadi wang paria Malaysia. Kalau Najib dibenarkan untuk terus menjadi Perdana Menteri Malaysia. Hari ini yang mati bukan seorang ahli DAP sahaja. Hari ini yang mati bukan seorang pembantu EXO Kerajaan Pakatan Rakyat sahaja. Hari ini yang mati adalah seorang anak Malaysia. Anak Malaysia yang mati kerana kezaliman MSCC. Kita nak tuntut keadilan untuk Bangkok, bukan untuk Bangkok sahaja. Kita nak tuntut keadilan untuk seluruh rakyat Malaysia ini. Untuk RM2,400 terkorban satu nyawa. Bagaimana dengan 2.4 juta duit tunai yang dibawa oleh Muhammad Taib ke Australia? Semua ada 2.4. Satu 2004, ini 2.4 juta. Lagi satu, 24 juta. Bandu ketuyo di mana MSCC? Yang paling mahal tidak disiasat, yang paling murah disiasat. Ini Malaysia kita. Macam mana kita boleh percaya kepada polis? Kalau kita dengar kepada kenyataan yang dibuat oleh menteri kita sampai timbalan menteri kita, percaya pada polis. Susah. Susah nak percaya pada polis. Masuk lokap polis, orang mati. Sekarang masuk lokap MSCC pun orang mati. Saya takut besok masuk DPD pun orang mati. Susah nak percaya. Malaysia susah nak percaya. Malaysia ini polis boleh dibeli. Hello. Immigration boleh dibeli. Dalam kes korek-korek-korek, hakim pun boleh dibeli. Sebab itu sudah sampai masanya kita kena buat sesuatu. Rakyat Malaysia, we have to do something. Tak kira yang besar, yang kecil, kita mesti melakukan sesuatu. Sekurang-kurangnya saya halau ketoyo daripada Dewan Negeri. Kita nak pilih, kita nak tukar kerajaan. Tapi jangan tukar kerajaan lebih lama.